الرحيم باب ما ذكر في الرجل يدرك الإمام ساجدا كيف يصنع. Bab berkenaan dengan seseorang sempat imam dalam keadaan imam itu sujud, bagaimana orang itu hendak lakukan, sama ada dia mau ikut sujud selalu dengan imam ke ataupun dia berdiri tunggu imam tu bangkit daripada sujud ke. Tentang itu akan bincang dalam bab ni. Haddatsana Hisham ibn Yunus al-Kufi akhbarana al-Muharibi عن الحجاج بن أرضاة عن أبي إسحاق عن هبيرة عن علي وعن عمرو بن مرة عن ابن أبي ليلى عن معاذ بن جبل قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم riwayat daripada Ibnu Abi Layla dan Mu'az bin daripada Mu'az bin Jabal, dia kata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, إذا أتي أحد إذا أتى أحدكم الصلاة apabila salah seorang daripada kamu datang untuk sembahyang, datang di masjid mau sembahyang bersama dengan imam sembahyang berjemaah, wal imamu ala halin, sedang imam ada di atas satu-satu keadaan, sama ada keadaan qiyam, rukuk, sujud, qu'ud dan sebagainya, apa sahaja keadaan imam tu, fal yasna kama yasna'ul imamu, maka hendaklah seseorang daripada kamu tu lakukan sama seperti mana imam tu lakukan. Imam ada dalam keadaan mana, ikut keadaan yang sama. Kalau imam tu qiyam, masuk qiyam sama, rukuk turuk rukuk sama. Kalau imam ada dalam keadaan sujud, sujud sama. Kalau dia duduk tasyahud pun duduk sama dengan imam. Maksudnya, kalau imam tu ada dalam keadaan sujud, yang mai masuk dalam saf tu tak perlu dia duduk tunggu, diri tunggu imam nak bangkit balik daripada sujud tu akan qiyam. Tidak perlu duduk tunggu imam, dia temu dengan imam, sempat dengan imam. Imam dalam keadaan sujud, ketika itu dia pun ikut sujud bersama, dan rakaat itu kira tidak sempat sebab dia tidak dapat rukuk bersama dengan imam. Kalau ketika imam itu rukuk, dia pun sempat masuk rukuk bersama walaupun dia tidak sempat baca apa-apa Fatihah dan sebagainya, kiranya rakaat tu sempat bagi dia, kira dia dapat rakaat tu. Yang mana dah terlepas tu, selepas daripada imam bagi salam tu, dia bangun tambah. Kalau dia masuk ketika sujud tu,
sekiranya rakaat itu tidak sempat dengan imam, maksudnya mulai daripada rakaat itu dia kena tambah balik selepas daripada imam bagi salam tu. Nah, itulah cara yang dikehendaki daripada maksud fal yasna kama yasnaul imam tu. Jadi jawapan bagi terjematul bab kaifa yasna'u, bagaimana mau lakukan seseorang sempat imam dalam keadaan sujud, jawapannya ikut buat bersama seperti mana imam buat. Imam sujud, ikut sujud. Cuma kira rakaat itu tak sempat, ganti balik. Qala Abu Isa, hadha hadithun gharibun la na'lamu ahadun asnadahu. Imam Tirmidzi kata, ini adalah sebuah hadis gharib. Kami tidak mengetahui seseorang membawa hadis sebagai hadis musnad illa ma ruwiya min hadzal wajhi, kecuali diriwayatkan daripada tarikh ni, tarikh hadis bab tu. Wal amalu ala hadza, dan beramal menurut hadis ni inda ahli ilmi, di sisi ulama. Qalu, mereka kata, iza ja'ar rajulu wal imamu sajidun, apabila seseorang datang nak semayang, nak masuk dalam jemaah, sedang imam berada dalam keadaan yang sujud, fal yasjud, maka hendaklah dia itu juga turut sujud bersama. Wala tujzi'uhu tilkar raka'atu, dan raka'atu, raka'at yang mana dia sempat sujud dengan imam tu, dikira tidak memadai bagi dia. Maksudnya dia tidak dapat raka'at tu, mesti ganti balik daripada raka'at tu. Iza fatahur ruku'u ma'al imam, apabila ruku' tu terlepas bersama dengan imam, tidak sempat ruku' bersama dengan imam, itulah kira raka'at tu tidak memadai bagi dia. Maksudnya dia tidak dapat raka'at tu. Waqtara Abdullah ibn al-Mubaraki ayyasjuda ma'al imami, dan Abdullah bin Mubarak juga memilih pendapat yang menyatakan orang itu sujudlah bersama dengan imam. Wa dhakara an ba'dihim faqala la'allahu la yarfa'u ra'sahu min tilka sajdati hatta yughfar lahu, dan menyatakan daripada sebahagian dari kalangan ulama, katanya mudah-mudahan dia tu tidak mengangkat kepalanya daripada sajdah tu sehingga dia diampun dosa baginya. Itu adalah pandangan daripada jumhur ulama dan juga kesemua mazhab sama. Kalau seseorang tu sempat rukuk dengan imam, baulah dikira dia tu dapat rakaat tu. Kalau tidak, dikira rakaat tu tidak dapat. Dan pula orang yang sempat dengan imam ketika imam rukuk,
yang datang masuk ni tidak sempat baca apa-apa, Fatihah pun dia tidak baca, masuk bersama dengan imam sempat rukuk, kiranya di sisi jumhur orang tu dapat juga rakaat tu walaupun dia tidak baca Fatihah pada rakaat tu. Cuma ada berbeza pandangan di sisi ulama mazhab Zahiriyah dan juga Imam Ibn Khuzaimah. Mereka kata walaupun seseorang itu sempat rukuk bersama dengan imam tapi dia tidak dapat qiyam bersama dengan imam dan tidak dapat baca Fatihah, kalau begitu di sisi mereka kira tidak memadai rakaat itu bagi yang masuk kemudian tu. Maksudnya mereka mesti sempat qiyam dengan imam, mesti sempat baca Fatihatul Kitab dan juga sempat rukuk, barulah mereka kira dapat rakaat itu. Itu Ahlul Zahir dengan Imam Ibn Khuzaimah, pendapat mereka begitu. Babu karahiyati ayyantaziran nasul imama wahum qiyamun indaftitahis salati. Bab berkenaan dengan karahiyah, tegahan ataupun tidak menyetujui orang ramai, yakni makmum, menunggu imam dalam keadaan mereka sambil berdiri ketika hendak mula sembahyang itu. حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله بن المبارك أخبرنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رواية daripada ayahnya عبد الله yaitu أبي قتادة. Abu Qatadah kata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza uqimatis salatu, idza uqimatis salatu ay idza zukira alfazul iqamah." Apabila disebut diucap lafaz-lafaz iqamah, "Fala taqulu, fala taqumu," maka jangan kamu bangun, jangan kamu berdiri, hatta tarawni kharajtu, sehingga kamu melihat aku keluar daripada hujrah. Kharajtu ay kharajtu minal hujrati syarifati faqumu, baulah kamu berdiri. Jadi daripada mafhum hadis itu, kebanyakan ulama mereka berpendapat apabila imam itu ada bersama dengan mereka dalam masjid, makmum tidak boleh berdiri lagi sehingga selesai iqamah itu. Dan di sisi sesetengah ulama, kalau imam itu tidak ada bersama dengan makmum dalam masjid, ketika itu makmum tunggu, tengok bila imam itu keluar, barulah berdiri. Kalau imam dah ada bersama dalam masjid, kata sesetengah ulama, ketika itu tidak mengapa, mula iqamah tu makmum pun boleh berdiri sebab imam sudah ada. Dan ada asar daripada Sa'id bin Musayyib, dia kata apabila muazzin tu mula ucap
mula iqamah Allahu Akbar di sisi dia wajib al-qiyam, wajib berdiri. Dan di sisi Imam Abu Hanifah, apabila Bilal kata hayya 'alal falah, kemudian bila pun mula sebut qad qamatis salat tu, kabar al-imam, imam pun takbir selalu ketika tu. Jadi ada berbeza ijtihad di sisi a'immah dan berbeza pandangan di sisi ulama di kalangan mazhab-mazhab tu. Wa fil babi an anasin wa hadithu anasin ghairu mahfuzin, ghairu mahfuzin ay syazun. Dalam bab ni semakna dengan hadis bab, ada juga daripada Anas bin Malik Imam Tirmizi kata hadis Anas bin Malik tu ghair mahfuz. Ghair mahfuz maksud dia syaz. Syaz apa makna? Ta'rif, definisi bagi syaz ni mukhalafatus siqati liman huwa awsaqu minhu. Maksudnya rawi siqah yang riwayat hadis tu, riwayat dia bercanggah dengan riwayat daripada rawi siqah yang ramai. Percanggahan berlaku mungkin dalam matan hadis ataupun sanad hadis itu. Bila ada percanggahan di antara riwayat daripada rawi siqah itu dengan riwayat daripada rawi siqah yang ramai, rawi siqah yang ramai pula awsaqu minhu, terlebih siqah berbanding dengan seorang rawi itu. Jadi seorang rawi siqah, lima orang yang bercanggah dengan rawi siqah itu pun siqah juga, tapi yang ramai itu lebih siqah daripada seorang. Masalahnya yang seorang itulah riwayat itu tidak sama dengan yang ramai itu. Jadi riwayat daripada seorang itu dinamakan syadz, riwayat daripada ramai-ramai itu dikatakan mahfuz. Syadz lawan mahfuz, mahfuz lawan syadz. Qala Abu Isa hadithu Abi Qatadata hadithun hasanun sahihun wa qad kariha qawmu min ahli ilmin min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim. Sekumpulan ulama dari kalangan sahabat Nabi, mereka tidak setuju ayyan taziran nasul imama wahum qiyamun. Orang ramai, yakni makmum, menunggu imam dalam keadaan berdiri. Mereka tidak suka, tidak setuju. Wa qala ba'duhum, sebahagian ulama dari kalangan sahabat Nabi dan tabi'i, mereka pula kata idza kana al-imamu fil masjid wa uqimat as-salatu, apabila imam ada dalam masjid, sedia dalam masjid dan di iqamah untuk sembahyang, fa inna ma yaqumuna, ketika itu orang ramai, annas, makmum boleh berdiri. Iza qala al-muazzinu qad qamatis salah, apabila muazzin kata qad qamatis salah, tu qad qamatis salah, ketika itu orang ramai boleh dah bangun untuk sembahyang. Wa huwa qawlu binil mubaraki, dan ia adalah pendapat daripada Abdullah bin Mubarak juga. Babu ma zukira fi sanai 'ala Allah wa salati 'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qabla ad-du'a. Bab
menceritakan berkenaan dengan uji terhadap Allah Subhanahu wa taala dan salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum dia memohon doa di sisi Allah. Haddatsana Mahmud bin Ghailan qala akhbarana Yahya bin Adam akhbarana Abu Bakr bin Ayyash an Asim an Zir an Abdullah riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud qala Ibnu Mas'ud kata kuntu usalli aku sembahyang wan nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr wa Umar ma'ahu sedang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar As-Siddiq dan juga Umar bersama dengan dia. Falamma jalastu Abdullah bin Mas'ud kata ketika aku duduk bada'tu bisana'i ala Allahi aku mula dengan puji-pujian atas Allah. Summa salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa da'utu li nafsi kemudian aku memohon doa untuk kebaikan diri aku. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sal, mintalah apa sahaja di sisi Allah, tu'tah, akan diberi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ulang lagi satu kali, sal tu'tah, maksudnya doa daripada Abdullah bin Mas'ud itu menepati dengan cara yang dikehendaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu apabila hendak doa puji Allah Subhanahu wa taala dan salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian mintalah apa sahaja ada hajat di sisi Allah akan diberi oleh Allah dan juga akan dimakbul di sisi Allah. Wa fil babi an Fatalah bin Ubaid qala Abu Isa hadithu Abdullah hadithun hasanun sahihun wa rawa Ahmad bin Hanbal an Yahya bin Adam hadzal haditha mukhtasaran. Imam Ahmad bin Hanbal juga riwayat hadis ini daripada Yahya bin Adam syekh dia mukhtasaran secara ringkas. Bab ma dzukira fi tathyibil masajid, bab diceritakan berkenaan dengan mewangikan masjid-masjid. Haddatsana Muhammad bin Hatim al-Baghdadi qala akhbarana Amir bin Salih al-Zubairi qala akhbarana Hisham bin Urwata an abihi an Aisyata radhiyallahu anha qalat amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bibina'il masajidi fit duwari. Nabi sallallahu alaihi wasallam perintah supaya bangun masjid-masjid, bangunkan masjid fit duwari ay fil qabaili pada kabilah-kabilah, maksudnya satu kabilah satu mahallah dikehendaki ada satu masjid supaya penduduk di mahallah itu senang untuk sembahyang berjumaah, sembahyang Jumaat dan tidak perlu dia pergi mahallah lain, tidak perlu pergi jauh-jauh.
biada satu mahallah, satu perkampungan, satu masjid. Itu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam perintah. Jadi dengan cara itu tidak akan timbul masalah tak sempat ataupun tak mampu pergi masjid untuk sembahyang berjumaah, untuk dapatkan pahala berjumaah mudah. Dengan cara itu tidak menyusahkan penduduk setempat itu, senang dia boleh sembahyang di masjid tempat dia. Wa antu nazzafa wa tutayyama, dan seterusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam perintah juga supaya dibersihkan nazafah. Masjid itu sentiasa ada dalam keadaan bersih. Wa tutayyaba, dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam perintah supaya mewangikan masjid-masjid itu. Haddatsana Hannad ibn Sariyyah qala akhbarana 'Abdatu wa Waqi'un 'an Hisham ibn Urwata 'an abihi, daripada ayahnya yaitu Urwah ibn Zubair, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara, Nabi sallallahu alaihi wasallam perintah. Hazakara nahwahu, kemudian Hisham bin Urwah dia menceritakan seumpama hadis tadi. Maksudnya hadis yang sama, bila kata nahwahu maknanya hadis yang dah kita baca tadi sebagai hadis bab, dengan hadis yang dia tidak masuk dalam sanad ni kira semakna, sama makna. Bila kata nahwahu maknanya lafaz hadis berbeza, makna sama. Jadi hadis yang tidak masuk bagi sanad ni, kalau kita tengok dalam hadis tu, sama juga maksud dengan hadis yang dah baca tadi di bawah terjematul bab ni. Tapi kita akan jumpa lafaz hadis tidak sama. Keadaan seperti itulah imam-imam hadis guna istilah seperti ini, nahwahu. Begitu juga ada mislahu. Wahada, dan ini Imam Tirmizi sekarang dia akan membuat keputusan hadis mana terlebih sahih. Hadis bab yang ada menyebut Aisyah qalat amaran Nabi, hadis itu hadis mausul. Hadza pula ini maksudnya an Hisham ibn Urwah an abihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara, maksudnya Aisyah tak ada dalam sanad ni. Yang tadi sanad mausul, sanad ni hadzani sanad mursal, gugur sahabat daripada sanad tu. Imam Tirmizi kata ini yang gugur sahabat dalam sanad ni, sanad ni lah asahu minal hadis al-awwal, daripada hadis pertama iaitu sanad mausul. Aisyah pun ada, tidak gugur di situ. Berbanding dengan hadis tu, hadis yang datang dengan sanad Hannad Abdah Waqi an Hisham ibn Urwata an abihi yang tidak masuk Aisyah tu terlebih sahih ataupun terlebih rajih ataupun kurang kedhaifan. Sebab apa Imam Bukhari, Imam Tirmizi membuat keputusan begitu?
Jadi daripada situ kita perlu faham, tidak semestinya hadis sanad bersambung itu sahih. Mursal tidak boleh jadi sahih sebab gugur sahabat, tidak muttasil, tidak boleh jadi sahih. Tidak kira begitu. Di sini Imam Tirmizi hadis mursal dianggap terlebih rajih. Hadis mausul sanad muttasil tu dia kata berbanding dengan hadis mursal tu dia kata daif. Sebab apa? Hadis ni, hadis bab ni Imam Tirmizi tidak pilih sebagai asah. Sebab dalam sanad tu ada Amir bin Saleh. Amir bin Saleh ni dia tu rawi daif. Sebab itulah Imam Tirmizi buat hukum hadis mursal tu berbanding dengan hadis mausul. Hadis mursal itulah terlebih sahih ataupun terlebih rajih ataupun kurang kedaifan. Dalam sanad mursal tu tidak ada rawi daif. Dalam sanad mausul tu ada Amir bin Saleh, dia tu dianggap rawi daif. Seperti biasa Imam Tirmizi dia tahu hadis yang datang dengan sanad Hanad Abdah Waqi an Syam ibn Urwata an Abihi yang tidak masuk Aisyah tu, itu sanad lebih indah, lebih baik. Kenapa dia tidak ambil masuk sanad tu selalu sedangkan hadis tu semakna? Begitulah cara Imam Tirmizi itu. Kalau dia nak pilih masuk yang special saja, yang elok saja, sanad tidak ada masalah, boleh sangat dia tahu. Tapi biasanya dia akan masuk hadis yang ada masalah. Sama ada sanad terputus, sama ada ada rawi daif, dia akan masuk hadis itu sebagai hadis bab. Kemudian dia akan bawa hadis semakna dengan sanad lain. Sanad lain itulah kira lebih rajih daripada hadis bab itu. Itu bermakna Imam Tirmizi menghendaki di sini hadis datang dengan sanad mursal, sanad yang tidak menjadi daif tu, dia akan membantu ataupun menyokong ataupun menguatkan hadis sanad hadis daif tu. Bila ada keadaan tu, sepakat muhaddisin mengambil keputusan hadis daif tu akan naik darajat hasan li ghairihi. Jadi dia dah terlepas daripada menjadi daif. Pada asalnya daif, bila ada sokongan tarik lain menguatkan hadis mausul tu oleh hadis mursal. Jadi dengan sendiri hadis mausul yang ada rawi daif, kiranya hadis tu tidak hasan, tapi disebabkan ada sokongan daripada tarik lain, dia akan naik darajat, darajat hasan li ghairihi. Jadi hasan li ghairihi ay li ajli ghairihi kerana sanad lain, bukan dia jadi hasan dengan cukup syarat hasan, tidak, asalnya daif disebabkan ada sokongan daripada tarik lain.
berdasarkan kaidah al-hadis yuqawi ba'dhuha ba'dha, hadis-hadis menguatkan satu sama lain. Jadi dengan cara itu dhaif hadis bab ni dah pun naik darajat hasan dirihi. Jadi boleh kata banyak pak 90% boleh kita akan jumpa cara macam ni, uslub Imam Tirmizi menguatkan hadis dhaif dengan sanad yang lebih kuat daripada hadis sanad hadis dhaif tu, supaya menaikkan darajat hadis dhaif tu daripada tidak boleh beramal naik taraf jadi boleh beramal dalam bab fadail amal, bahkan boleh jadikan hujah ataupun dalil bagi hukum ahkam yang keluar daripada maksud hadis itu. Nah, itulah usaha imam-imam hadis dulu, mereka suka menaikkan taraf hadis. Nah, sebab hadisnya sama datang dengan sanad dhaif pun hadis itu, yang datang dengan sanad sahih ataupun hasan pun hadis itu juga sama. Mungkin lafaz hadis beza sikit, makna sama. Jadi kalaulah kita tolak hadis itu disebabkan sanad hadis itu dhaif, sedangkan makna maksud matan hadis itu sama dengan sanad hadis yang datang dengan sanad sahih itu, jadi makna itu sahih, yang masalahnya sanad yang menjadi dhaif. Hadis seperti itu dalam istilah hadisin dinamakan dhaif fis sanad dan sahih fil matan. Dhaifus sanad sahihul matan, sanad jadi dhaif, matan tidak dhaif, matan ni sahih, sama dengan hadis sahih. Kalau kita suka-suka tolak hadis dhaif tu, samalah dengan kita tolak juga hadis tu datang dengan sanad sahih tu, sebab hadis tu sama, cuma beza sanad, satu dhaif satu sahih. Sebab tu kita jangan suka sangat menolak hadis dhaif tu, kira baik-baik. Kalau hadis tu dhaif jiddan, tidak ada sokongan daripada tarikh lain, betul-betul hadis itu tidak boleh beramal dalam qada'il amal dan tidak boleh berhujah dalam hukum ahkam, ketika itu kita tinggal hadis dhaif jiddan itu tidak beramal. Itu tidak mengapa, yang boleh tinggalnya tidak amalnya dhaif itu dhaif jiddan. Kalau dhaif biasa dia boleh naik darajat hasan li ghairihi, lebih-lebih lagi sanad saja yang dhaif, matan hadis itu tidak dhaif. Ada yang sama matan hadis datang daripada sanad hasan, sanad sahih, jadi kita tak boleh tolak hadis itu walaupun sanad itu dhaif. Nah, itu semua perlu kita ambil kira, dan juga jumpa keadaan sanad itu boleh kata dhaif, jangan kita tolak selalu, cari dulu ada sokongan tarikh lain ke, ataupun dalam sanad dhaif tu jadi dhaif disebabkan sanad terputus, kita cuba cari lagi semakna dengan hadis tu datang dengan sanad lain. Biasanya terkadang dalam sanad lain tu kita akan jumpa sanad terputus tu, di situ sanad tu bersambung. Jadi yang hilang rawi di antara dua orang rawi itu kita akan jumpa dalam sanad lain. Kalau begitu sanad mutasil itu akan bantu, akan menyokong dan juga akan menguatkan sanad yang dhaif itu. Nah, itu semua perlu kita ambil tahu, dan kita perlu faham uslub Imam Tirmizi dan juga kehendak Imam Tirmizi dalam segi dia susun kitab Sunan Tirmizi itu. Haddatsana ibn Abi Umara
Qala akhbarana Sufyan ibn Uyainata an Hisham ibn Urwata an abihi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara istakadu fadakara nahwahu. Kemudian Sufyan bin Uyainah menceritakan hadis seumpama hadis tadi nahwahu ay nahwal hadisil mutaqaddami aw bima'nahu. Qala Sufyanu bibina'il masjidi fit dua, maksud membangunkan masjid, bina masjid di duar, jamak bagi dar. Dar biasa kita tahu rumah, tapi di sini maksud yakni al-qabail. Maksud di sini qabail, qabail jamak bagi kabilah, grup satu-satu mahallah. Itulah di situ setiap mahallah tu, setiap satu perkampungan tu biar ada satu masjid, senang orang mau sembahyang berjemaah, tidak boleh kemuka keuzuran jauh masjid tu, susah mau pergi dan sebagainya, tidak ada alasan lagi, dan mudah mendapatkan pahala sembahyang berjemaah dan sebagainya. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam perintah bina masjid di kabilah-kabilah, di mahallah-mahallah tu, dan jaga baik-baik, bersihkan masjid dan juga mewangikan masjid. Babu ma jaa anna salatal laili wan nahari masna masna. Bab datang menceritakan berkenaan dengan sembahyang malam dan siang hari. Hanya dua rakaat saja. Sembahyang bangun, sembahyang sunat nawafil, sembahyang tahajud, sembahyang hajat dan lain-lain, apa saja sembahyang pada waktu malam dan juga siang hari, afdalnya buat dua rakaat, dua rakaat. Tidak perlu buat empat rakaat satu salam, buat dua rakaat saja. Haddatsana Muhammad ibn Bashar qala akhbarana Abdurrahman ibn Mahdi akhbarana Syu'batu an Ya'la bin Atha'in عن علي الأسدي عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رواية daripada Abdullah bin Umar, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda salatul laili wan nahari masna masna, sembahyang pada waktu malam dan siang hari hanya dua rakaat saja. Ini maksudnya sembahyang sunat nawafil. Qala Abu Isa ikhtalafa ashabu Syu'bata fi hadis Ibn Umar. Imam Tirmizi kata ashab Syu'bah, mereka tidak sepakat. Riwayat hadis daripada apa nama hadis Ibn Umar tu berkenaan dengan salatul laili wan nahari masna masna tu, di situ ada berbeza cara di kalangan ashab Syu'bah tu. Harafa'ahu ba'duhum wa waqafahu ba'duhum, sesetengah daripada mereka ashab Syu'bah tu, mereka meriwayatkan hadis ni secara marfu'. Marfu' maksudnya nisbah kepada Rasulullah SAW. Ada sesetengah di kalangan mereka ashab Syu'bah tu, ada sesetengah tu riwayat hadis ni secara mauquf. Nah, di situ ada ikhtilaf di kalangan ashab Syu'bah tu. Waruwiya
An Abdullah al-Umari an Nafi'in an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwu hadha. Diriwayatkan daripada Abdullah al-Umari, seterusnya daripada Abdullah bin Umar daripada Nabi SAW, umpama hadis ni maknanya semakna dengan hadis tadi dan lafaz berbeza. Wa sahihu ma ruwiya an ibni Umar anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu qala salatul laili masna masna wa rawasiqatu an Abdullah ibni Umar. Beberapa orang siqah, rawi siqah riwayat hadis ini daripada Abdullah bin Umar, nah, melalui sanad tu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam walam yadhkuru fihi salatan nahari, dan mereka tidak menyebut pada riwayat tu, riwayat siqah daripada Abdullah bin Umar ni pada Nabi sallam tu tidak menyebut salatan nahar. Jadi maksudnya tidak sebut salatan nahar, hanya sebut salatul lail, salatul lail masna masna. Wa qad ruwiya an Ubaidillah an Nafi'in an Ibni Umar annahu kana yusalli bil laili masna masna, semayang malam Abdullah bin Umar lakukan dua rakaat dua rakaat, wa bin nahari arba'an, dan waktu siang hari semayang sunat nawafil empat rakaat. Itu amalan daripada Abdullah bin Umar. Dan begitu juga pandangan Imam Abu Hanifah, termasuk ulama Ahnaf, di sisi mereka semayang malam afdal dua rakaat, kalau siang hari semayang sunat nawafil afdal empat rakaat satu salam. Nah, itu perbezaan pendapat daripada Imam Abu Hanifah dengan imam-imam yang lain. Wa qad ikhtalafa ahlul ilmi fi dhalika, dan ulama berselisih pendapat pada bab ini, sama ada mau sembahyang sunat nawafil tu dua rakaat siang malam, ataupun ada perubahan siang hari empat rakaat, malam dua rakaat, macam mana. Fara'a ba'duhum anna salatal layli masna masna, sebahagian ulama dari kalangan mereka, di kalangan alim ulama tu, mereka berpendapat semayang malam tu dua rakaat dua rakaat. Wa huwa qawlu Syafi'i wa Ahmad, itu adalah pendapat Imam Syafi'i dan Imam Ahmad. Wa qala ba'duhum salatul laili masna masna, dan juga sebahagian ulama kata semayang malam tu memang dua rakaat dua rakaat. Wa ra'aw salatat tatawwu'i bin nahari, sedang mereka menganggap semayang tatawwu', semayang sunat nawafil pada siang hari itu arba'an, empat rakaat mislal arba'i qabla zuhri wa ghairiha, umpama empat rakaat sebelum fardu zuhur itu, maksudnya empat rakaat satu salam, wa ghairiha, dan selain daripada zuhur iaitu asar isyak sebelum fardu itu, ada semayang sunat empat rakaat empat rakaat.
wahuwa qawlu Sufyanus Tsauri wa Ibnu Mubarak wa Ishaq yang kata sembahyang tatawu siang hari mau empat rakaat ni kena buat empat rakaat satu salam ni pendapat Imam Sufyan Tsauri Amirul Mukminin fil Hadis Abdullah bin Mubarak anak murid Imam Abu Hanifah Ishaq Imam Ishaq bin Rahway Ishaq Rahway Ishaq bin Ibrahim Imam terkenal dalam mazhab Zahiri. Jadi di sisi mereka sembahyang tatawu pada siang hari 4 rakaat satu salam. Dan ada juga satu pendapat daripada Imam Abu Hanifah salatul laili wan nahari arba'un wa arba'un arba'un arba'un, tak kira sembahyang malam ataupun sembahyang siang hari, waktu siang hari ketika sembahyang sunat nawafil tatawu ni dia apa pandangan Imam Abu Hanifah kata 4 rakaat belaka siang hari pun 4, malam hari malam hari pun 4 rakaat juga. Jadi ikhtilaf a'immah, berbeza pandangan di sisi alim ulama dan imam-imam mazhab tu 2 rakaat ataupun 4 rakaat ataupun waktu siang waktu malam, berbeza pendapat seperti itu adalah fil awlawiyyati, berkenaan dengan yang mana lebih aula, yang mana lebih afdal, yang mana lebih banyak pahala di situ, bukan kata ikhtilaf fil jawaz sah ataupun tidak sah, tidak situ maksudnya. Yang imam kata waktu malam sembahyang malam sembahyang sunat nawafil waktu malam tu 2, itu bermakna afdal 2 rakaat. Kalau nak buat 4 rakaat satu salam pun tak dosa, tak batal sembahyang tu, boleh. Cuma afdal di sisi dia sembahyang malam ni 2 rakaat 2 rakaat, maksudnya seperti mana dapat Imam Syafi'i sembahyang malam ni 2 rakaat 2 rakaat, maksudnya itu afdal. Di sisi Imam Syafi'i, kalau pengikut Imam Imam Syafi'i waktu malam dia sembahyang, dia buat 4 rakaat satu salam sembahyang sunat nawafil tu, kira sah juga, cuma tidak afdal. Nah, bezanya di situ ya. Di sisi imam-imam ni kebanyakan ikhtilaf, berbeza pendapat berlaku di kalangan imam-imam mazhab ni, kebanyakan fil afdaliyah, fil awlawiyah, yang sah tidak sah berbeza di antara imam. Ada juga itu tidak banyak, seperti mana baca Fatihah di belakang imam sah ataupun tidak sah. Di sisi Imam Syafi'i, kalau tak baca makmum tak baca Fatihah, tidak sah semayang. Di sisi Imam Abu Hanifah sah semayang, masing-masing ada dalil. Maknanya di situ ikhtilaf ya, ikhtilaf fil jawaz, berbeza pandangan imam-imam mazhab berkaitan dengan sah tidak sah. Ada sesetengah tepat begitu, kebanyakan tepatnya seperti mana baca bismillah perlahan ataupun kuat, amin kuat ataupun tidak, mau buat raful yadain ataupun tidak, itu semua khilaf tu khilafil awlawiyah ataupun khilafil afdaliyah. Jadi tak perlu duk bertengkar satu sama lain, yang mana imam kita dah tetap afdal, kita buat yang tu. Yang tidak afdal pun boleh juga buat, tidak jadi dosa dan tidak kata tidak sah dan sebagainya.
yatatawwa'un nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bin nahar, siang hari bagaimana cara Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang sunat itu.